Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kami mengucapkan selamat hari guru. Terima kasih, Ibu. Mengucapkan selamat guru kepada semua guru SMK Pekan. Terima kasih, Cikgu. Okey. Saya ingin mengucapkan selamat hari guru kepada guru SMK Pekan. Saya mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru SMK Pekan. Terima kasih, Cikgu. Tiga. Okey, 1, 2, mula. Kami mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru di SMK. Terima kasih, cikgu. 1, 2, mula. Kami dari kelas kata 5 ingin mengucapkan selamat hari guru kepada